Sempena Minggu Mesra Mahasiswa Universiti Malaysia Kelantan UMK, Tengku Temenggong Kelantan selaku Pro Canselor UMK, Yang Berhormat Mulia Tengku Tan Sri Dato Haji Mohamad Rizam dan Tengku Nur Qistina telah mengadakan lawatan mesra di Dewan Keusahawanan UMK Campus Kota, Pengkalan Jepun Kelantan pada 3 September 2018. Seramai 100 mahasiswa baharu UMK menerima bantuan khas bagi membantu meringankan kos sara diri pelajar yang kurang berkemampuan untuk memulakan sesi pengajian September 2018-2019. Selain itu, bantuan ini memberi manfaat kepada pelajar yang terdiri daripada keluarga yang berpendapatan di bawah RM4,000 yang melibatkan ketiga-tiga buah kampus. Pihak pengurusan universiti akan memastikan kebajikan pelajar UMK terjaga melalui hasrat penubuhan Yayasan Tuanku Chancellor UMK bagi mempertingkatkan program kebajikan pelajar.